tidak semena-mena dikenakan penalti ribuan ringgit sehingga mencecah RM120,000 dan ada dalam kalangan mereka diberikan notis hilang kelayakan menduduki kuartus. Itulah nasib yang menimpa lebih 500 penjawat awam di sekitar Kuala Lumpur dan Putrajaya. Isunya mudah, diarahkan bertukar jabatan sama ada dari Kuala Lumpur ke Putrajaya atau sebaliknya. Rata-rata penjawat awam ini tidak dimaklumkan mereka tidak layak menduduki kuartus. Sudahlah terpaksa berulang alik jauh dari kuartus. Namun kini mereka terpaksa membayar penalti yang mahal sehingga ada di antara mereka hilang kelayakan menduduki kuartus. Kebanyakan penjawat awam ini tidak tahu mengenai perkara tersebut, sedangkan tidak pernah menerima perkeliling atau notis bagi pelaksanaan di bawah Badan Pengurusan Hartanah BPH di bawah Jabatan Perdana Menteri. Justeru bagi mempertahankan hak, mereka membawakan perkara ini kepada Kongres Kesatuan Pekerja-Pekerja Dalam Perkhidmatan Awam atau QPEX bagi membawakan suara mereka ke pihak atasan. Nak kena bayar ni, macam mana diorang habis tunggakan? Okey. Batalkan noti merah ni. Datuk, basically memang surat mirah je sajalah. Notis tak ada. Peringatan memang tak ada. Tak ada peringatan. Kami tidak dimaklum ada peringatan. Jangan tuan-tuan sembunyi. Ada tak ada? Tak ada. Tak ada. Dia orang ada. Tunggakan je. Terus hantar yang ni je. Dalam masa kita tempoh 2-3 bulan ni, dia orang dapat surat mirah ni lah. Haa, suruh bayar serta-merta. Mana dia orang ada duit? Ratu-ratu ribu. Saya akan sampaikan kepada Ketua Setiausaha Negara petang ini, merayu pada KSN supaya dengan kuasa-kuasa yang ada kepada kerajaan, apalah sangat kepada mereka ni, bantulah mereka. Saya yakin mereka ni, kalau saya sebut tadi sebagai penyokong kerajaan, takkanlah mereka nak lari. Kerajaan kena menghargailah kepada penyokong dia, pejabat awam dia. Inilah saya boleh cakap, terus terang cakap macam tu. So saya dapat tahu yang kes saya hilang kelayakan ni pada bulan Februari tahun ni. So melalui surat edaran yang telah menjadi tular di Putrajaya. So saya membuat pertanyaan rasmi kepada pihak BPH dan makluman yang saya dapat, saya terus hilang kelayakan dan bakal dikenakan penalti kadar semasa dari tarikh saya melapor diri di Putrajaya. Jadi minggu lepas saya menerima notis tuntutan sebanyak RM38,000 di mana saya dimaklumkan tidak boleh buat rayuan untuk pengurangan atau pengecualian. Disebab itu kita meminta, kami semua di sini, penghuni-penghuni yang terjejas, minta bantuan QPEX untuk membantu kami keluar daripada kesempitan ini. Disebabkan isu ini menjejaskan imej dan prestasi kami sebagai penjawat awam dan juga mengganggu emosi kami. Ini dah tempat dia sebab kita memang kerja kerajaan, penuh kerajaan, makcik dah bertugas 40 tahun dah. Jadi bila Datuk tadi, sampai makcik menangis sendiri. Bila Datuk cakap, kita haru tau. Alhamdulillah, pada dia pun selama ini kita tanggung. Haji ni wakil pada pesan-pesan terus haji. Sebab diorang tak dapat datang. Sebab diorang kata, tak pulang makcik kata, tak boleh pulang makcik. Jadi kita nak dengar lah, sama ada negatif, positif, kita terima. Tapi alhamdulillah. Sebab tadi dia katakan bahawa sebelum 1 Januari, sebelum 1 Januari itu akan insyaAllah akan ada. Makcik pun takut juga. Itu macam pendatang haram pula. Bila nanti, kan, seolah-olah macam kita ni pengemis kan, sedangkan kita tak buat salah apa-apa pun. Selama berkhidmat, dia hantar surat ni ke jabatan tau. Orang jabatan telefon. Makcik kata, makcik ada dapat surat ni. Makcik kata tak apa, makcik duduk aje.